Kerajaan US shut down sekali lagi. Ya, yeah, saya cakap sekali lagi sebab ini bukanlah kali pertama kerajaan Amerika Syarikat terpaksa shut down disebabkan oleh bajet mereka tak lulus. So, apa sebenarnya yang berlaku dekat sini? Jom saya rungkaikan korang dalam video ni dan saya ceritakan apa yang berlaku dan kesannya kepada ekonomi US. Let's go! Okay guys, kerajaan ke syarikat seperti mana yang kita baca dekat laporan berita memang terpaksa shutdown sekali lagi dan uh, benda ni bukanlah kali pertama uh, dia orang buat dan ini ada beberapa sebablah kenapa benda ni berlaku tetapi saya tetap mengatakan bahawa antara punca kenapa shutdown ni berlaku adalah disebabkan adalah satu faktor utama walaupun kita boleh katakan dia disebabkan oleh faktor politik sebab sistem politik US ni dia orang perlukan kelulusan kongres untuk bajet tahunan lah. Jadi kalau kongres tak dapat bersetuju, dia orang tak dapat nak lepaskan ataupun luluskan bajet itu. Tetapi di sebalik itu sebenarnya adalah US berhadapan dengan satu keadaan dan juga masalah hutang yang semakin lama semakin naik dia punya jumlahnya tak kira lah siapapun presiden US yang memerintah right dan um uh, bila hutang kerajaan persekutuan dia dah mencecah uh, lebih daripada USD 35 trilion ataupun lebih kurang dalam 130% uh, KDNK jadi setiap item ataupun uh, benda di dalam bajet tu akan melalui satu proses perdebatan yang sengitlah sama ada nak tambah perbelanjaan sosial ke ataupun potong ke ataupun kawal defisit ke ataupun nak tambah perbelanjaan ketenteraan ke dan sebagainya. Jadi ini daripada perspektif ekonomi shutdown ni dia boleh kita katakan lah dia tercetus sebab ahli politik dia akan cuba gunakan isu bajet ni sebagai leverage untuk ideologi diorang. Republican kata kerajaan boros dan hutang akan membebankan generasi akan datang. Demokrat pula berhujah bahawa pemotongan mendadak uh, akan menjejaskan domestic demand dan juga meningkatkan ketidaksama So disebabkan oleh pertembungan kedua-dua ideologi ini dan juga masalah hutang yang uh, boleh dikatakan trigger point yang akan membuatkan setiap kali rundingan bajet ni menjadi satu medan pertempuran lah sebab bila debt level ni terlalu tinggi setiap tambahan dalam USD 1 bilion pun akan menjadi satu isu politik yang sangat besar. Korang bayangkan kalau duit bukanlah satu isu, kalaulah hutang ni bukan satu isu, saya percaya tak perlulah dia orang nak Uh, shutdown kerajaan ni dan benda ni boleh diluluskan dengan begitu mudah sekali. Akan tetapi disebabkan ini sudah pun menjadi satu isu, that's why lah ada keadaan yang berlaku macam ni. Dan guys, kita juga kena tahulah bahawa di dalam sistem ekonomi moden sekarang ni sebenarnya adalah sangat susah bagi sesebuah kerajaan itu untuk menurunkan level hutang dia. Sangat susah. Of course, mathematically speaking can in theory but in practice is going to be very difficult. Cuma dari segi practicality, apa yang boleh dibuat oleh kerajaan adalah menurunkan kelajuan hutang tu. Sebab dalam ekonomi yang disokong oleh wang fiat ni, dia kena ada hutang. Sebab kalau tak ada hutang, maka ekonomi tak boleh grow. Macam mana nak menambah hutang tu Kenalah mencetak duit lah Duit kena dicetak ataupun printed Dengan melalui hutang Okay So uh, begitulah keadaannya eh So dalam keadaan US ni Dia orang dah kronik Kalaulah berlaku kesilapan Di dalam pengurusan hutang kerajaan Maksudnya kalau kerajaan itu berhutang Dalam satu keadaan yang Tidak boleh dikawal Okay Maka ia akan menyebabkan masalah-masalah uh, macam ni berlaku lah. So uh, apa sebenarnya yang berlaku dekat sini eh? Okey, kita kena tahu eh yang shutdown ni sebenarnya dia akan berlaku secara automatik apabila kerajaan US dia tak dapat nak luluskan bajet sebelum 1 Oktober iaitu tahun fiskal kerajaan US ni yang mana dia bermula daripada 1 Oktober sampailah 30 September Jadi kalau bajet tak boleh lulus Kesemua agensi uh, Dia orang tak ada dana khas lah uh, Dia orang tak ada dana uh, Ataupun Dalam bahasa mudahnya tak ada duit Jadi nak operate macam mana So kita boleh Gunakan dalam bahasa mudah Ataupun kita boleh buat satu perumpamaan Macam syarikat besarlah contohnya macam Petronas kan So tiba-tiba tak dapat lulus perbelanjaan tahunan jadi semua gaji, uh, projek, uh, procurement, apa akan jadi? Tergantunglah. Ha, itulah perumpamaan yang kita boleh uh, katakan, lah, boleh cerita seolah-olah apa yang berlaku dekat uh, kerajaan US sekarang. Eh. Katakanlah bajet US untuk 2026 ni, dia dijangka sekitar 6.5 trilion US dollar. Akan tetapi, bila shutdown berlaku, in teori, eh, secara teori, Kerajaan dah tak boleh lagi nak belanja sekitar 17.8 bilion sehari. Dan itu macam 84 bilion ringgit eh, sehari kalau kau convert ke ringgit lah. So, bayangkan lah kalau contohnya Malaysia ni shutdown sehari. Jadi, uh, semua pejabat kerajaan tutup, immigration, JPJ, hospital. Uh, so, mungkin huru hara lah. Tapi kita kena tahu jugalah yang... Uh, penutupan kerajaan dekat US ni Dia tidak melibatkan essential services uh, Jadi essential services ni Yang service-service penting ni Tetap akan berjalan lah uh, Non-essential sahaja biasanya akan ditutup Alright uh, persoalan kedua pula Kenapakah benda ni berlaku So basically benda ni berlaku Disebabkan ada perang politik lah Iaitu di antara golongan democrat Dan juga republican So republican ni adalah kumpulan Trump lah uh, Sebab dengan Trump sebagai presiden US sekarang ni dia dia ni kalau kita lihat dia lebih kepada prudent ataupun uh, uh, lebih condong ke arah ke arah fiscal austerity measures iaitu dia kurangkan perbelanjaan kerajaan uh, potong program-program sosial kurangkan uh, subsidi kesihatan dan dia lebih tertumpu kepada tentera uh, dan juga kawalan sempadan Alright, uh, so demokrat pula kata Benda-benda macam ketenteraan, kawalan sempadan tu dia tidak begitu penting dan juga memberikan kesan kepada rakyat Marhain. Jadi dia orang fightlah untuk uh, penambahan di dalam perbelanjaan sosial, contohnya macam Medic Aid, pendidikan, bantuan kepada keluarga miskin. Dan kedua-dua ni boleh dikatakan sekarang ni keras kepala lah. Nah dia orang tak mahu nak berkompromi sebab of course lah uh, di kalangan ahli politik ni kalau dia orang berkompromi uh, dia orang mungkin akan nampak lemah di kalangan penyokong lah uh, okay. katakanlah kalau kita tengok sebagai contoh lah let's say lah Republican yang eh, berjaya potong Medicaid aid sebanyak 50 bilion lebih 20 juta orang miskin dekat US ni akan hilang akses kepada hospital kerajaan. Jadi sebaliknya kalau Demokrat menang, bajet pertahanan mungkin kurang dalam range 30 hingga 40 bilion US dollar yang mana akan buat Trump marah lah sebab dia janji nak uh, membina eh lebih banyak tembok sempadan. So kedua-duanya ni dia ada ideologi masing-masing. Kedua-duanya ni setakat ini tak nak mengalah. Jadi yang menjadi mangsanya siapa? Rakyat. Biasalah, right? Uh, so itu yang kedua. Uh, yang ketiga pula Siapakah yang akan terkesan? Nah, ini persoalan yang kita kena jawab juga lah. Lebih 750,000 uh, pekerja persekutuan lah iaitu federal government kena furlong iaitu cuti tak ada gaji. Uh, itu bermaksud pejabat kerajaan kosong eh. Uh, urusan akan jadi lambat. Ekonomi tempatan pun akan tersekat lah sebab tiba-tiba pekerja ni dia stop tiba-tiba uh, dan perbelanjaan akan stop lah. Kalau lah purata gaji uh, dia orang ni 4000 US dollar sebulan Shutdown down. Let's say lah selama sebulan bersamaan dengan 3 bilion US dollar pendapatan isi rumah yang akan hilang lah. Uh, kalau lebih panjang contohnya macam 2 bulan uh, itu bermaksud dah 6 bilion US dollar dekat situ. Uh, so ini adalah semua ini adalah keadaan ekonomi ataupun nilai value uh, ekonomi yang akan hilang lah kalau shutdown ni berlaku iaitu rakyat uh, yang bekerja sebagai pekerja dekat federal government ni akan hilang punca pendapatan dia orang pun tak boleh nak uh, berbelanja dan semua aktiviti di, ek, ekonomi dia orang ni boleh tersekat. So yang keempat pula so apa yang masih berjalan? So kalau kata government dah shutdown, right? So semuanya shutdown ke tidak eh? Ha, ini tidak bermaksud kesemua perkhidmatan-perkhidmatan kerajaan ni akan shutdown lah sebab perbelanjaan mandatory ataupun essential lah contohnya macam social security eh, iaitu pencin, medic aid, kesihatan untuk warga tua dan operasi post USPS ni tiorang tetap akan berjalan lagi satu macam tentera, polis, hospital kerajaan pun boleh terus beroperasi lah sebab ni kita anggap sebagai essential services korang bayangkan lah kalau kalau hospital tutup Okay uh, Social security ataupun pain chain ni ditutup Tak berjalan uh, Tak back in duit macam mana uh, So Benda-benda lain lah macam pejabat pasport, mahkamah sivil, IRS Iaitu cukai uh, You know taman negara semua uh, Diorang boleh tutup lah Jadi Sebenarnya rakyat Boleh masih hidup Tetapi kehidupan diorang ni akan menyebabkan urusan dia orang dengan kerajaan akan menjadi tergendala lah. So katakanlah eh kita fikir kalau sebulan tu lebih 500,000 orang yang apply pasport US dengan bayaran USD 160 tapi bila shutdown sebulan US punya government boleh rugi lebih kurang dalam US 80 juta US dollar sebulan kutipan hasil lah. Itu kalau kita tengok dari aspek pasport sahaja dia belum lagi bab visa, permit, lesen-lesen dan benda-benda lain nilah. Ah so ini akan menyebabkan kerajaan US pun akan hilang pendapatan diorang juga. Okey, yang kelima pula, apakah risiko ataupun ugutan daripada Donald Trump? Sebab ini kita tengok kali ni Donald Trump jadi presiden US untuk kali kedua eh dan dia betul-betul bersungguh-sungguh untuk melaksanakan dia punya agenda adalah. So biasanya bila shutdown akan berlaku cuti sementara lepas settle bajet tu baru dapat payback semulalah tapi kali ni white house dia telah mengarahkan agensi untuk siap-siap plan untuk buat mass firing ha maksudnya kemungkinan akan berlaku pemecatan yang secara besar-besaran ataupun pembuangan kerja pekerja-pekerja federal ni secara besar-besaran lah, ataupun mass lay out lah. So kalau jadi eh pekerja bukan sahaja akan hilang cuti sementara tapi hilang kerja terus. Eh katakanlah let's say lah 10% pekerja dibuang lebih kurang dalam 75,000 orang dan purata gaji adalah 50,000 setahun. Right? Itu bermaksud 3.75 bilion US Dollar pendapatan yang akan loss daripada ekonomi. Of course benda ni boleh memberikan penjimatan kepada uh, kerajaan Amerika Syarikat tapi pada masa yang sama dia akan menyebabkan masalah lainlah iaitu pekerja-pekerja ni hilang hilang pekerjaan dan sebagainya. Sedangkan dia orang ni adalah uh, rakyat US juga. Okey, lagi satu politik dekat US ni pun dia makin panas tau dan shutdown ni kita boleh katakanlah dia dijadikan sebagai satu senjata politik juga sebab republican dia tuduh democrat ni degil democrat pula tuduh republican sabotage so media pula cover macam drama TV lah siapa menang ataupun siapa kalah so trump pula suka dengan benda ni sebab dia boleh um mempopularkan diri dia eh sebab trump ni dia suka dengan publicity benda-benda macam ni tapi rakyat marhain yang akan jadi mangsa collateral damage lah. Masa shutdown tahun 2018-2019 selama 35 hari eh, ekonomi US telah rugi. Eh, dia, itu lebih sebulan pada masa tu kalau korang masih ingat 2018-2019. Ekonomi US dilaporkan telah rugi sebanyak lebih daripada 11 bilion US dollar dan approval rating presiden pada masa itu jatuh 5%. So, kalaulah shutdown kali ini berlarutan sama ada 35 hari ataupun lebih daripada 35 hari, ada kemungkinan besar approval rating Donald Trump boleh jatuh lagi daripada 45% kepada 40% dalam masa sebulan. Tapi kita faham jugalah politik ni dia pelik sikit. Eh. Kadang-kadang penyokong-penyokong hardcore ni Ataupun penyokong-penyokong yang memang setia dengan Donald Trump ni uh, Dia orang nampak krisis ni sebagai bukti Donald Trump ni keras kepala untuk melawan sistem lah Jadi boleh dikatakan juga Instead of dia punya uh, populariti menurun Mungkin populariti dia naik Siapa tahu kan Okay uh, seterusnya saya nak cerita sikit Pasal program sosial dan juga kesihatan yang tergendala eh Program WIC iaitu Women in Fund uh, Women Infants and Children adalah satu contoh besar yang kita boleh tengok dekat sini lah. Program ni sebenarnya dia dah bantu lebih daripada 6 juta rakyat US setiap bulan dengan makanan, sehat, susu formula dan juga uh, rawatan klinik. Bajet dia adalah sekitar 6 bilion setahun dan kalau shutdown selama satu bulan, dana 500 juta US dollar akan tersekat dan ini akan menyebabkan rakyat miskin dekat US terpaksa keluarkan duit sendiri. Okey, uh, seterusnya kita cerita pula pasal pasaran dan juga ekonomi eh. Sebenarnya bila benda-benda macam ni berlaku, uh, para pelabur dan juga komuniti perniagaan sebenarnya tak suka. Sebab ini kita boleh katakan sebagai satu ketidakpastian ataupun uncertainty. Uncertainty di dalam bisnes ni adalah sejenis resiko eh. Jadi shutdown ni akan menyebabkan ekonomi jadi delay. So macam laporan pekerjaan, inflasi dan juga GDP pun lambat keluar. Bila data lambat, trader akan buat keputusan bukanlah based on data yang sebenar. Tapi dia buat keputusan based on spekulasi. Dan ini menyebabkan pasaran saham ni dia menjadi lebih volatile. Katakanlah S&P 500 eh. Dia jatuh 2% dalam masa sehari. Disebabkan apa tu? Disebabkan oleh panic shutdown ni. Dengan market cap S&P 500 ni sekitar 40 uh, trillion US dollar. Itu juga bermaksud USD 80 800 billion ni akan hilang dekat atas kertas macam tu je. Eh? So itu macam dah kalau kita convert kepada ringgit ni dah lebih kurang macam 3.8 quadrillion eh ringgit So lebih besar daripada KDNK Malaysia berpuluh-puluh kali ganda Jadi walaupun benda ni Hanyalah satu paper loss Tapi dia juga akan menyebabkan pelabur kecil ni jadi takut Dia orang stop berbelanja dan bisnes kecil-kecilan Ataupun small businesses ni pun akan jatuh juga dia orang punya sales Okay seterusnya dari segi payback Ataupun gaji pekerja-pekerja federal ni macam mana Ok tradisinya Uh, um, pekerja federal dia orang akan dapat payback lah bila shutdown ni tamat maksudnya bila government beroperasi balik dia orang akan dapat payback semula contoh macam shutdown tahun 2019 tu pekerja-pekerja dia akan dapat balik tunggakan selepas 35 hari lah so tunggakan tu dia akan bayar balik jugalah tapi kalau Trump dia teruskan rancangan mass firing ataupun pemecatan berskala besar-besaran. Pekerja-pekerja ni dapat tak payback balik? Jawapannya tak dapat. Dan dia orang akan terus hilang kerja. Dan kalau kita baca laporan-laporan sekarang ni, Trump ni memang beri ia, dia kata dia nak buat mass firing. Dia kata dia akan melakukan pemecatan besar-besaran lah. Right? So ini adalah satu uncertainty ataupun ketidakpastian yang wujud dekat market sekarang. Okay, last but not least. Kita cerita berapa lama akan bertahan. Okay, shutdown ni. So, macam saya cakap tadi, shutdown paling lama adalah selama 35 hari. Iaitu pada tahun 2018 hingga 2019 yang lepas. Kalaulah kali ni sama, eh, ekonomi akan rugi sekitar lebih kurang dalam 10 hingga 12 bilion US dollar. Dan kalau lebih lama, 2 bulan ataupun 60 hari, kerugian tu boleh cecah hingga 18 hingga 20 bilion US dollar. Dan itu belum lagi kesan jangka panjang eh iaitu contohnya macam kepercayaan uh, pelabur global kepada ekonomi Amerika Syarikat, uh, kejatuhan kredit rating uh, untuk uh, US punya bond dan ini akan menyebabkan hutang US ni ditekan lagi lah. Dan juga kalau kita tengok betul-betul ini mungkin akan memberikan kesan juga kepada mata wang US dollar. Dan mungkin dia akan hilang daya tariklah sebagai mata wang rizab yang digunakan dekat dunia sekarang ni, right? So guys kesimpulannya secara overallnya shutdown ni bukanlah satu perkara yang asing di dalam ekonomi US. Dia memang dah kerap sangatlah berlaku dan dia macam satu penyakit kronik, right? So setiap kali uh, berulang uh, dia makin parah. Okay, dia dia akan berulang tapi setiap kali dia berulang tu dia makin parah. Kenapa? Sebab hutang US semakin lama semakin tinggi. Dulu mungkin cuma macam sikit-sikit je. Tapi kali ni ada satu risiko yang lebih besar iaitu mass firing ataupun pemecatan berskala besar. Daripada gaji pekerja, bantuan rakyat miskin, pasaran, sampailah image dolar, semua berpotensi untuk terkesan. So guys, saya harap korang dapat something daripada video saya. Dan uh, kepada korang yang masih belum lagi subscribe ataupun follow saya sama ada di YouTube ataupun dekat Facebook. Uh, minta tolong korang untuk tekan butang follow dan juga subscribe guys. Dan terima kasih banyak-banyak. Kalau ada sebarang komen boleh tulis dekat ruangan komen dekat bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys dalam video saya yang akan datang.